selamat petang kepada yang datang dan syarahan. Ini cuma hanya ingatan, ucapan, haluan. Cikgu berikan latihan, cikgu bagi korang siapkan. Selamat pagi cikgu, semalam tak online ku sebab tidur. Cuba online pagi tapi kucing ganggu, jadinya tutup bising sambil tidur. Saya pula dah siapkan satu buku, kira jawapan semua pura tahan laju. Lepas satu rumus siap lagi satu. Wait, ini kelas matematik ke cikgu? Ini kelas sejarah ya, adik come on. Untuk backup siapkan semua kejang cik jamal. Buku sejarah, sila buka sekarang. Cikgu negara, jangan sembang. Selamat petang kepada yang datang dan syarahan. Ini cuma hanya ingatan, ucapan, haluan. Cikgu berikan latihan, cikgu bagi korang siapkan. Selamat sore bapak, saya pelajar baru dari Jakarta Pak. Kerja sudah siap awal lagi kemarin. Waktu kita beza dikit jadi lewat kukirim. Bisa? Cikgu satu alasan, kalau cikgu dekat, cikgu rautan. Tapi semua tak besar panjang, kan scoring exam itu terpulang. Cikgu, buku saya ada di botak, alat tulis di majid. Kerja, bolehkah delay lagi? Selama nak berjaya kena azam. Cikgu kelas online bukan senang, petik nama kena hajam dan pendam. Kerja korang buat semua homework ni dah faham. Korang lupa cikgu tahu, bermacam alasan yang korang nak bagi tahu. Bila kelas online kita semua nak bantau. Jangan sampai cikgu fed up, nanti cikgu jauh. Lu orang show, some respect to the cikgu. Ikut flow, jangan kancong dengan lego. Tak mahu jago, ilmu berkadau. Jangan mula test, korang dah tersungkur. Now homework. Still confused with my diri. Mana satu nak penuhi homework penuh sana sini. Semua siapkan sehari. Can I copy your homework? Kau pun tak buat lagi. It's around for my homeboy. Semua pentingkan diri. Nampak macam OG, simpan sampai langit. Bila tanya kerja rumah bagi alasan basi. Cikgu tell them kids, belajar sampai jadi list. As a loser kau dah kerja sendiri cari nasi. Dalam kelas pinjam note, alasan tu FAA. Bila task ku sangkut, you say we are not your friend. In that case, okay then. They focus 100% to the teacher what he saying. Selamat petang kepada yang datang dan syarahan. Ini cuma hanya ingatan, ucapan, haluan. Cikgu berikan latihan, cikgu bagi korang siapkan. Mana semua ni? Nanti ayah.